السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شكرا جزيلا جميع المشاهدين ومستمعينا الكرام خصوصا للطلاب والمعلمين وشكرا ايضا لاضاءه الدي دي تي في واهلا وسهلا ومرحبا بكم بجديد الى برنامج طارق الى النجاح STAM 2020 كيف حالكم جميعا الله يفتح عليكم امين امين يا رب العالمين Hari ini kita akan belajar tentang topik yang menarik. Korang mesti nak tahu kan tentang apa yang kita akan belajar selepas ini? Tapi sebelum tu, jom sama-sama kita mengekalkan SOP seperti kita pakai face mask, kita cuci tangan kita, kita kekalkan penjarakan fizikal kita agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Tapi sebelum tu jom kita tengok profil guru kita pada hari ini. Marhaba, selamat datang kepada Ustaz Khairul Ashraf hmm. yang mana akan mengajar kita pada hari ini tentang subjek Hifzul Quran wa Tajwid. Baik, ha, Ustaz. Topik yeah. Hifzul Quran wa Tajwid ni subjek apa sebenarnya, Ustaz? Hifzul uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh -huh. uh, Hifzul Quran wa Tajwid ni adalah... Uh, uh, apa ini, uh satu subjek yang bicarakan berkaitan dengan al-Quran uh -huh. dan juga mengaplikasikan hukum-hukum yang berada dalam uh, bacaan al-Quran. Masya-Allah, baik ah ha, penonton kita pun tak nampak muka ustaz dekat situ. Baik, tapi sebelum itu ustaz, yeah. kita nak buat SOP sikit dekat sana. Kita nak pakai sanitizer. Jom kita ke sana ustaz. Okay. Okey. Okey ustaz, Ini yang perlu pelajar-pelajar amalkan. Sebelum buat apa, kita cuci tangan kita dulu. Ya, ha, ustaz cuci tangan terlebih dahulu. Okay. Ha, kemudian kita boleh buka face mask kita. Baik. alright. selepas kita cuci tangan kita dan kita buka face mask kita, okay. jangan kita buang merata-rata. Yeah. Terus kita lipat dan kita masukkan ke dalam bekas yang disediakan. Ah, supaya tidak terkena dengan jangkitan kuman. Kan kena kuman pula dekat uh, meja nanti, habis kita terkena jangkitan. Baik, Ustaz. Okay. Uh, topik kita pada hari ini cukup menarik iaitu berkaitan dengan um al-Quran wa tajwid. Ya. Baik. Uh, mungkin ustaz boleh cerita sikit. Topik ini susah ke senang sebenarnya ustaz? Uh, sebenarnya topik ini uh, adalah subjek ataupun madah yang senang untuk kita sekolah uh -huh. sebab al-Quran ini kita mem, kita aplikasi setiap hari. Uh -huh. uh, dan juga tajwid pun kita dah praktis pada sekolah rendah. Okey. Uh, cuma mungkin susah sikit pada dari segi bahasa Arab. Ah. Uh, Okey, okay. baik ustaz. Dan uh, bila kita sebut tentang um, Al-Quran ni Ustaz, yeah. adakah mereka kena hafal Quran ni? Ya, yeah, semestinya kena hafal. Ah. Uh, kena adakah surah-surah tertentu ke kena hafal satu Quran? Uh, untuk Stam, ada surah pilihan, surah yang di, di ni, di sukatannya adalah surah Rum. Ada empat surah saja. Mm -hmm. Empat surah saja. Lebih kurang dalam satu juzuk lah. Oh, lebih kurang satu juzuk. Satu juzuk. berat juga tu Ustaz. Oh, yeah. Jadi, mereka nak tak nak, mereka kena menghafal surah-surah yeah. tersebut. Dan mereka dah ditasmik ke belum, Ustaz? Tasbih uh, melalui guru masing-masing lah Guru sekolah hmm. Dan mereka akan diuji dengan ujian lisan okay. uh, Dan bila Ustaz sebut tentang Hizrul Quran yeah. Buat tajwid itu yeah. Tajwid ni satu uh, perkara yang cukup-cukup digemari oleh Mak-mak kita, ayah-ayah kita Belajar yeah. di mana-mana pun nak belajar ilmu tajwid Tapi hari ni yeah. kita akan belajar bersama dengan Ustaz Tapi uh, sebelum tu kita nak dengar juga Ustaz pandangan tentang subjek ini bersama dengan pelajar-pelajar di luar sana. Boleh, Ustaz? Okey, kan? insyaAllah okay, boleh. Kita saksikan. Didik TV KPM Madah Hifz Quran dan Tajwid sangat mudah untuk kita pelajari dan untuk kita skor. Kerana ilmu Tajwid ini kita pelajari daripada sekolah rendah hingga ke sekolah menengah. Jadi untuk kita skor, Tajwid kita kena buat mata ringkas daripada buku teks dan kita hafal daripada nota ringkas tersebut sahaja. Dan untuk hifz Quran atau hifz Quran pula kita kena jadikan surah hafalan tersebut sebagai zikir harian kita tak kira waktu dan tempat. Harapan saya kepada semua pelajar STEM 2020 semoga mempunyai sofi dalam kesemua madah khususnya dalam madah hifz Quran dan tajwid. Kenapa saya minat dengan subjek ini? Kerana subjek ini amatlah mudah untuk kita skor dan bagi dapat mumtaz kerana subjek ini lebih kepada al-Quran dan secara lazimnya kita telah mengetahui Al-Quran itu adalah basic dalam kehidupan seharian kita okay. Kemudian uh, saya nak bagi sedikit tips lah di saat-saat akhir ini Baik, kalau boleh di mana subjek-subjek ataupun subtopik yang kita lemah itu Banyakkanlah uh, berbincang dengan kawan-kawan ataupun berjumpa dengan guru Untuk merungkaikan apa yang kita tidak faham dalam subjek tersebut pastikan kita dapat menghafal dan memahami dengan betul-betul agar kita tidak lagi ragu-ragu. Pada pendapat saya tentang MADAH, yang bersekoran dan terjun ini adalah sangat mudah untuk sekolah mentas. Cara saya mengulang kaji pelajaran ini adalah dengan membuat soalan-soalan tahun lepas dan juga mengulang kaji dengan cara membuat perlatihan percubaan negeri-negeri. Harapan saya untuk cara-cara listam 2020 adalah dengan uh, mendapat mentas dengan semua MADAH, terutama madah bersekoran dan terjun. Didik TV KPM Entum mana torik ilan najah STPM isyirin STAM bukan STPM tau <laughs> Alright para penonton sekalian Tadi murid-murid uh, ada sebutkan Ustaz yeah. uh, Berkaitan mm. dengan Mumtaz Sofi Biasa kita dengar A+, uh, A dan sebagainya Mumtaz Sofi ni apa Ustaz? Uh, Mumtaz Sofi ni uh, mm -hmm. dalam uh, stam yeah. Ada uh, 10 madah 10 mm -hmm. uh, ni dan motosofi ni mustad, muntas straight. Ataupun oh. 10. 10 dia akan muntas. Kalau istilah kita ni straight A uh, lah Ustaz. Straight A ya. Yeah. Mm -hmm. Ustaz boleh tak bagi tips untuk dapat straight A? Tapi bukan sekarang lah Ustaz. Uh, ya yeah, insyaAllah. Kita berehat seketika. Okay, kita kembali Allah. selepas ini. Nak tahu tak pelajar-pelajar yang mana akan menyertai kelas kita pada hari ini? Kita berehat seketika. Kembali selepas ini. Torik Ilan Najah STAM. Ishrin. Ishrin. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Antum ma'ana tarik ilan najah STAM Ishrin Ishrin Al-Yum sana madah Hifdul Quran Wa Tajwid Ah Hari ini kita nak belajar tentang subjek Hifdul Quran Wa Tajwid Baik, tapi sebelum tu kita nak tengok siapakah pelajar-pelajar yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Jom kita saksikan siapa yang bersama dengan kita. Hmm. Baik. Oh, hari ini ramai sikitlah Ustaz bersama dengan kita. Kita ada Nurul Atikah, kita ada uh, Sofia, Yaya, Abu Bakar, Mansulah. Oh, betul ke nama ini? Ah, ke nama glamour. Aiman Hasim. Ahmad Shukri Nurul Atikah. Okey, kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah, Alhamdulillah. khair. Alhamdulillah, Kita saja dalam Okey, uh, murid-murid sekalian, anda semua dah hafal ke surah-surah yang ustaz berikan tadi tu? Alhamdulillah ya Alhamdulillah. dan mereka pun telah menjalani ujian lisan Ustaz ya? ya. Apa surah tadi Ustaz? Yang pertama? Uh, surah yang pertama surah Ar-Rum, Ar-Rum. Uh, surah Luqman, Luqman. Surah As-Sajdah, As-Sajdah. Surah Fatir. Surah Fatir. Iya. Okey, kita nak test sikitlah Man. Boleh baca sikit tak Man? Uh, Ar-Rum yang mula-mula sekali. Saya nak tiga ayat je. Eh, wah, kita dah awal-awal kita nak test kitalah Ustaz. Bolehkah? Boleh ke? Boleh. Ah sikit. Ini yang pelajar target muntas ni. Okey. Ah buka mic mikrofonnya buka tak, Man? Okey, ada kawan kita nak bantu tak? Mansulah. Bantu Man. Bantu sikit. Alhamdulillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Kulibatil Rum Fi adnal al-ardi Wahum min ba'di ghalabihim Saya MasyaAllah. Masya Allah Allah Azim Tajwid dia cukup tak Ustaz? Uh, Alhamdulillah Muntais. Alhamdulillah Masya Allah Baik itu baru bacaan Al-Quran Selepas ni dengar kata Ustaz Pelajar-pelajar uh, kita ada yang nak bernasyid uh, Tapi kalau anda semua nak tengok Pelajar-pelajar bernasyid Stay tune sampai hujung rancangan okay? Jadi sekarang ni kita nak Teruskan pembelajaran bersama dengan okay, Ustaz dalam subjek kita pada hari ini. Hifzul Quran wa Tajwid. Silakan Ustaz. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wawalah amma ba'da. InsyaAllah pada kali ini Ustaz akan bersama dengan kamu bagi maddah insyaAllah iaitu uh, Hifz Al-Quran dan juga Tajwid. Uh, iaitu uh, nombor uh, kita punya uh, Hifz Al-Quran dan Tajwid itu S101-21. Dan Alhamdulillah uh, bagi semua calon uh, STAM pada tahun ini uh, dah selesai untuk ujian desain. Jadi insya-Allah kita pada petang ini kita akan bicarakan berkongsi berkenaan dengan uh, cara untuk menjawab dan juga uh, untuk uh, uh, mudahkan dalam uh, peperiksaan Hizbul Quran terutama sekali insya-Allah yang adik-adik akan menghadapi pada 30 hari bulan Mac nanti insya-Allah. Ya. Um okey uh, ustaz terus kepada ustaz akan bahagi kepada dua uh, untuk Al-Quran Hizbul Quran benda tajwid Baik, S101 satu uh, palang dua 21 iaitu ada kismu alif dan juga kismu lebak. Al mm -hmm. Kismu alif dan kismu lebak. Al kismu alif akan diuji berkenaan dengan Hibzul Quran sebanyak 60 markah. Eh. Iman, eh? Yeah. Uh, kemudian yang kedua iaitu kismu lebak iaitu at-tajwid iaitu 40 markah. Mm -hmm. Baik, okey. Uh, kemudian uh, kita terus kepada hafazan Al-Quran. Mm -hmm. Okey, untuk hafazan Al-Quran untuk tahun ini bermula... Uh, sukatan yang baru. Mm -hmm. uh, tahun lepas cuma ada tiga surah saja, tiga surah yang dikekal pekan pada tahun lepas, ah uh, iaitu surah yang baru yang dimasukkan pada tahun ini, iaitu surah Suratul Rum mm. yang dibacakan oleh uh, adik Saifullah tadi eh. Uh, ah mm. 60 ayat. Berat uh, lebih dusak. ya. Berat <laughs> 60 itu. ayat lebih kurang dalam uh, 6 muka surat. Masya Allah. Kemudian surah Luqman, 34 ayat. Lebih kurang 4 muka surat. Pada juz 21, surah As-Sajadah, 30 ayat. Dan surah As-Sajadah ini biasanya bonuslah sebab pelajar SPM pada tahun lepas dan mereka yang mengambil SPM tahun lepas sudah, sudah diuji dengan surah As-Sajadah oh, ini. Jadi mudahlah. kita boleh targetlah insya Allah. Ya. Yeah. Kemudian surah Fatir pada juz 23, 23 iaitu 45 ayat lebih kurang 6 uh, muka surat juga. Ya yeah. okay. Hakim. Uh, jadi uh, yang yang akan diuji dalam penulisan al-Quran nanti mm -hmm. tahdiri. Mm -hmm. Itu mewakili berapa markah Ustaz dalam keseluruhan um, uh, subjek ni. Untuk subjek ini adalah 100 markah mm -hmm. uh, wajarannya adalah 70 markah. Oh uh, 30 markah pada uh, ujian lisan yang Dora hafalan yang tadi, uh, yang dah lepas tadi. lah. yang ada lepas. Oh so sekarang ni untuk hari ini 70 markah pula. 70 markah yang kita nak target insya-Allah mutasofiah. Insyaallah. allah, hmm, sufi, allah. Ya. Uh, insya allah uh, seterusnya ini sedikit gambaran untuk bahagian uh, alif dan juga ba. Untuk adik-adik mm -hmm. semua uh, tahun ini uh, format berubah uh, daripada uh, sebelum ini kita boleh uh, memilih soalan. Pada tahun ini uh, soalan dah dah di, diwajibkan untuk ambil. Okey, uh, kita tengok pada yang pertama ya untuk uh, soalan yang pertama ada setiap satu soalan besar mengandungi empat soalan. Alif, Ba, Jim, Dan. Mm -hmm. Baik. Kemudian yang kedua uh, maksudnya ada lima soalan, tiga soalan daripada Al Quran, Al Qur'an, mm -hmm. dan dua soalan daripada Tajwid. Mm. Uh, tajwid. Okey, jadi setiap satu soalan ini ada soalan kecil satu alif ba jindal. Baik. Kemudian yang kedua masa untuk menjawab bagi soalan uh, madah ini, subjek ini iaitu 2 jam 30 minit. Hmm. Uh, jadi memerlukan pelajar ini kena hafalannya baik dan ada kemahirannya menulis. Sebelum hmm. ini kemahirannya hanya menyampaikan ataupun hanya uh, hafalan saja. Untuk uh, kertas S101 palam ya. 21 ini, lebih kepada menulis eh. Okey a uh, jadi dibahagikan 2 jam 30 minit ni kepada 30 minit setiap soalan sahaja. Mm -hmm. Okey, kemudian kalau diperincikan lagi iaitu masa menjawab bagi soalan-soalan kecil ni alif ba jim dal iaitu 7 minit. Mm. Okey, 7 minit. Ah uh, dan ustaz ya. Ya, yeah, 7 Cukup minit ni insyaallahlah membolehkan uh, mungkin kita ambil masa pada al-Quran. Tajwid ni hmm. insya-Allahnya pakai apa, apa insya-Allah mudahlah. Oh yes. Ya, Untuk al-Quran inilah kita uh, mungkin memerlukan kepada ulangan dan sebagainya. Nah, ingat ya. lagi kan? Ya betul. Hmm. Okey, kemudian sikit perhatianlah sebelum Ustaz terlupa eh. Uh, sila nyatakan tulis uh, tuliskan nombor jawapan yang akan yang anda jawab pada kertas soalan nanti. Ya. Uh, kalau uh, soalan itu contoh surah uh, Rum, soalan satu uh, surah contoh uh, uh, soal awal ya. Alif Okey, untuk menjawab surah alif jangan letakkan ba. Nanti takut tersilap. Okey, uh, jadi pastikan betul apa yang kita nak menjawab itu merujuk kepada apa yang uh, apa yang dalam kertas soalan. Maknanya kita tulis soalan satu, satu. pecahannya alif. Alif itu ya, saya. menjawab kepada soalan alif. Uh, soalan satu, ba. Ya. Yeah. okey, okay. Ustaz. okay. okay, terus kita pergi kepada ni bentuk soalan eh. Aha. Uh, di bentuk soalan uh, yang ustaz uh, yang boleh kita kongsi bersama. Okey, uh, kata tugasnya uktub. Uktub min awwali surati Rum min qaulillahi ta'ala. bagi pembayang ayat wa min ayatihi yurikumul baraka khaufan wa tama'a. Mhm. ila qauli ta'ala sehingga wal ardi kullun lahu qanitun. Qanitun. Mm -hmm. Jadi pelajar akan menjawab dalam buku soalan buku jawapan nanti. Uh, okey, mungkin ada pelajar bertanya. Uh, boleh uh, perlu tak kami menuliskan pembayang ayat ini mhm mm okey uh, tiada masalah yang terbaiknya uh, kita menulis pembayang ayat kemudian teruskan uh, penulisan kita baca, uh, hafalan kita kemudian sampailah ayat yang terakhir iaitu wal ardikullahu qanitun kalau nak sambung terus pun boleh ustaz kan uh, sambung terus markah dia tak adalah markahnya oh. hanya sampai pada qanitun sahaja oh maknanya kalau uh, kita tak tulis pembayang ayat tu ustaz kita terus tulis Jawapannya boleh uh, tulis pada jawapan okey uh, untuk terus kepada jawapan uh -huh. uh, dikira markah akan dikira setelah mana selepas daripada uh, ayat pembayang ayat okey uh, jikalau pelajar tidak menulis ayat ini pun uh, maka tidak ditolak markah sebab dia okay. adalah soalan uh -huh. uh, baik baik okey kemudian contoh soalan berbentuk kata tugas akmil hadil akmil ayat min suratil luqman min qaulillah taala wa min ayatihi wa man ayatihi wa min ayatihi yuslim wajhahu ila Allah wa muhsin ila qawlihi ta'ala inna Allah huwal ghaniyul hamid mm baik okey yang ni akmil uh, jadi pelajar akan menjawab samalah macam yang ni surah ar-rum kemudian yang kedua adalah surah surah luqman surah Aha. luqman biasa surah luqman akan duduk pada ba setiap soalan oh. surah luqman Uh, kemudian apa bezanya ada markah ni empat, ada markah je enam. Oh, lah oh, Ustaz. Okey. Maksudnya markah empat ini iaitu bilangan baris yang dijawab oleh pelajar adalah empat baris mengikut oh. masadal Al-Quran. Uh, jikalau enam, uh, enam darajat, enam markah iaitu pelajar akan menjawab lebih sikit daripada yang lain mengikut enam baris dalam mashaf. Mm -hmm. Baik. Okey. Kemudian terus kepada, okey yang ini jim, okey jim soalannya ada pada surah As-Sajadah. Surah Al sajadah uh, yang ini Ustaz selalu pesanlah kepada pelajar-pelajar. Jangan lepaskan peluang, jangan hilang markah pada surah As-Sajadah. Sebab ha. senantiasa kan kita dah baca. Yeah. Uh, dan soalan ini pun dah diuji pada tahun lepas. Kalau pelajar ambil SPM uh, dini, tulen dini, maka mereka akan diuji dengan surah As-Sajadah. diorang mereka pun imam ni. Abu Bakar, ha. Aiman, Semuanya hebat -hebat, Mansulah. Ini ha. uh, Ni Ahmad Syukri. Ya, eh, bab juga ha. uh, Nama je Ahmad Syukri. Ni Ahmad nama Syukri. siapa ni? <laughs> uh, nama Nur Usna Oh, Usna Izzati. Ingat Ahmad Syukri ya. tadi kan? Ha. <laughs> uh, Okey, maknanya mereka dah biasa diimam. Jadi soalan ya. ni tak boleh salah lah Ustaz kan? Oh, ya, yeah, insyaAllah. Yeah. Okey. Uh, seterusnya soalan dal daripada surah fatir. Ha, dulu disebut-sebut surah peti, surah anak peti. Kan? jadi insya-Allah surah ni tak menggerukan. Saya rasa tahun ni surah Rum ni lebih mudah daripada surah Sabak Surah oh. Rom Rum ni ada banyak ayat yang sama dan boleh insya-Allah boleh membantu uh, dalam hizbul Quran eh. Insya-Allah sama juga kita tengok 6 uh, 6 markah dan juga 4 empat, empat markah di sini. Mm -hmm. Okey, saya nak terus kepada Ini uh, ni soalan-soalan eh. Uh, mm -hmm. Contoh jawapan yang pelajar akan Uh, jawab dalam buku jawapan nanti. Okey, kita akan fokus kepada uh, beberapa kesalahan. Okey, nanti cuba tengok uh, ya. kesalahan yang macam mana dan sebagainya. Contoh yang pertama, wamin ayatihi. Pelajar menjawab bagi soalan yang pertama tadi. Okey, yang tadi dari Aiman tanya, mm -hmm. kalau pelajar tu terus menjawab ni yang bold ini adalah pembayang ayat oh. tadi. Okey, yang dikira markah adalah pada wajunaz ziluminas sama sehinggalah uh, fi sama yang ini adalah pembayaran penutup bagi ayat yang hmm. belajar tadi ya. Okey, jadi lebih kurang purata dia empat baris. Okey. Uh, kemudian okey contoh uh, pelajar mestilah kalau amzah okey di sini mungkin ada uh, mungkin kita tak perasan kita menulis kemudian kita tertinggal alif ataupun amzah yang ada pada wamin ayatihi sini. Aha. Okey, uh, yang ini kena berhati-hati eh. Jadi hmm. dikirakan kesalahan dikira. Wow. Kesalahan. Ha, tapi belum dipotong markah. Dia ya. ada beberapa uh, kesalahan yang akan dipotong markah. Okey, okey. Yang di sini kalau kesalahan yang ini dia tidak ada sebab yang ini adalah pembayang ayat. Ustaz nak contoh, kalau ayat yang kamu jawab itu berada pada jawapan, maka tolong perhatikan pada al -Amzah alif pada perkataan ini. Eh. Kemudian yang kedua, kebiasaan lagi, uh, pelajar akan tertinggal huruf alif, amzah ini. Hmm mm Okey, hamzah ini adalah penting. Eh hamzah ini pun dikira salah. Okey, kalau kita tinggalkan al aun Ah ha, sebab itulah pelajar apabila dah menulis jawapan, kemudian semak kembali untuk apa? Untuk kita kena pastilah baik pada titik ataupun hamzah. Hakim. Okay. Kemudian yang kedua la ayatin. Okey, sini pula sama juga la ayatin. Okey, sini usap fokus kepada la ayatin. Ha, rumah dia di mana? Di antara tu kan? Tengah-tengah tu -tengah mm -hmm. kan? Okey, itu rumah dia. Okey, jadi letakkan uh, amzah pada tempatnya. Okey, kemudian as-samawat. Pun sama juga as-samawat nanti kita, nanti Ustaz akan sentuh sikit eh berkenaan dengan as-samawat ini uh, dalam penulisan nanti ya. Okey, kemudian terus uh, contoh jawapan bagi surah Alah saya surah apa? Bilis hmm. tanya ke? Ha, ah surah, ha, surah, okay, okay. uh, surah apa ni? Surah apa? Surah Nurul Atikah. Nurul Atikah. Okey, surah apa ni Surah Surah Surah, surah Luqman. surah luqman ah ha. am yaqulu, yaqulu naftarah eh surah, jadah, maaf ha, surah sajadah maaf surah sajadah ha sebab dia tak jadi imam oh ha, dia, dia jadi imam tak? Ha, ha dia imam lah <laughs> insyaAllah. Ha. okey uh, jadi masih eh nur atikah uh, okey jenis surah as sajadah ya yeah. okey surah as sajadah uh, yang tadi barisnya ada 6 enam, uh, enam markah okey tempatnya lagi tempat uh, sama juga usah nak fokus kepada atarah ni penulisan Okey nanti Ustaz akan uh, terus kepada bentuk-bentuk kesalahan. Okey satu lagi qauman ma atahum. Qauman ma atahum ini right uh, pelajar kadang-kadang kalau kita hanya membaca saja tetapi um, dia uh, mungkin penulisan tak pernah buat nanti dia akan yeah. jadi dia akan bersambung qauman hmm. ma atahum. Jadi itu kesalahan eh. Okey uh, jadi uh, maksudnya sebelum kita mari periksaan kita dah kena biasa menulis. Mm -hmm. biasa menulis supaya tiada kesilapanlah dalam uh, dalam sebutan betul. Tetapi dalam baca, dalam penulisan salah, salah kan? Ha uh, oh. okey. Ha uh, tu al-Quran. Kalau oh. tidak kalau tak kita tak dapat betul-betul tu Ustaz, yeah. sambung tu atahum min nadhir. Ah, uh, kan? Sama terus kan? Dia ya, sambung uh, terus. Ah, uh, terus. Baca betul. Pernah pengalaman macam tu Ustaz. Ah, okey, baca dia, betul. Dia, tak... dia, jadi macam panjang pula. Ya. Ah, okey. Oh. Okay. Hmm. Okey, kita terus eh. Uh, kemudian sama juga as-samawat tadi nanti kita mm -hmm. tengok kemudian terus istawa okey istawa pelajar kadang tertinggal okey tinggal ni oh okay. ya ayya istawa 'alal arsh kan dia biasa sebut macam tu betul bila penulisan dia akan tinggal lah ada uh, punya huruf mat ni okey kemudian alimun alimul ghaib okey kalau pelajar nak menjawab alim macam ini okey kena letakkan alif ini kalau nak menggunakan alif yang terus panjang pun boleh tiada masalah oh, okey tiada masalah eh Okey. Terus okey ni bab hamzah qat'i yang ada dalam penulisan. Yang ada dalam penulisan. Contoh yang pertama hendaklah ditulis hamzah mengikut kedudukan tetap. Contoh al-ardi tadi ya. Ha dia di sini. Di okay. tengah-tengah Tengah. Okey al-ard. Kemudian mustahziun contoh dalam surah baqarah kan al-mustahziun. Mustahziun. Okey ni hamzah dia. Ha, jangan tinggal sebab ni al-hamzah qat'i yang perlu kena ada. Kemudian la ayatin. Tadi pun dah sentuh. Kemudian yuk minun. Yuk minun. Okey. Kemudian ini pun sama juga. Kalau tiada amzah nanti ada yuk minun. Okey. Hmm. Okey. Kemudian hamzah yang dimaafkan. Contoh uh, inna alif dan nun jaga. Okey. Yang ini dimaafkan. Uh, amzah yang dimaafkan. Okey, kemudian yang ketiga iaitu mesti ada hamzah. Mesti wajib kena ada hamzah iaitu pada kalimah contoh yauma izin yauma izin okey ni syahid kita kemudian ulaika ulaika okey yang ni syahid kita ha, perlu hmm. ada okey kalau tidak ada maka dikira satu kesalahan hmm. tapi saya suka bila ustaz bagi satu teknik yang cukup baik maknanya yeah. bila benda-benda yang kritikal ni ustaz kita bulat siap siap Ya, Ataupun kita highlight sekejap, sekejap ya, sebab kebarangkalian kita untuk salah tu tinggi lah Aha, kan. Yeah. Macam nak kena tertinggal liar ya, tadi yeah. sekejap mana perasan kan. Jadi mm -hmm. Hmm, uh -huh. paling tidak kena tanda sikit betul. sekejap kan. Okey mm -hmm. alangkulannya dia sebenarnya bacaan. Kalau bacaan kita betul mm -hmm. panjang pendek kita boleh dapat kesan lah. oh. Kalau panjang kita, kita masa kita menghafal pun dah silap. Kebarangkalian kita akan tersilap tertinggal dan sebagainya. Mm -hmm. Sebab kita akan menulis apa yang kita baca kan okay. kita hafal. Okey. Yeah. Okey, kemudian okey, ini contoh kesalahan mencerai kalimah. Contoh sepatutnya kalimah itu fa'in nama, tetapi dia menceraikan. Kesalahan dia sebab dia cerai. Fa'in satu kalimah, kemudian mim satu kalimah. Okey, ah ha, yang ini dikira satu kesalahan. Sebab apa? Sepatutnya kalimah itu bercantum. Oh. Okey, ah ha, ini dah diceraikan. Maksudnya yang tanda bawah tu maksudnya salah eh? Kemudian okay. la'am la'anna. Okey. Rasa mana rasa surah apa ni? <laughs> la amla'an na nama uh -huh. amina. Okey. La amla'an surah sajadah kan. Ya. Ha okey surah sajadah sepatutnya yang ni yang betul. Okey yang salahnya dia dah memisahkan kat sini kan. Okey dikira satu kesalahan la am la'anna. Sebab tu hmm. meluluhkan kepada penulisan Quran hmm. eh. Duduk sahaja kita tulis mana perkataan yang yang payah kita buat Okey, Tak semua perkataan yang kita perlu tulis macam innal amanu kita dah biasa dah. Betul. Tapi yang ni jarang-jarang kita jumpa kan. takut-takut ah, ada kesalahan. Okey, kemudian yasma'uha satu kala satu kalimah. Jadi a uh, tiap boleh dia a uh, pisahkan ini. Jadi yasma'uha mm -hmm. jadi dua kalimah. Okey. Dia punya domain ke Ustaz? Ya dia dia punya penambahan ha, dia ya domain. Kan? Hmm. dia telah mengasingkan tapi bacaan betul sama aja kan. Ah oh. bacaan yasma'uha yang ni pun yasma'uha juga tapi dalam penulisan Salah, kan? Mm -hmm. Okey, kemudian uh, lakin. Uh, lakin jadi kalau lakin ada adik kecil, kan? Okey, yang ini yang betul. Kemudian kalau jawab macam ni, Okey, lakin, jenaz, salah. Jadi, okay. la kana kan? Okey, terus uh, ini contoh lagi. Contoh menyambung kalimah. Uh, ini untuk sambung kalimah. Contoh yang betulnya, wala fil Okey, satu kalimah. Dia ada beberapa kalimah. Tapi kadang-kadang pelajar dia akan keliru. Dia akan dia tulis wala tamshifil dia sambung terus ni kan ha ah, okey dia sambung terus wala tamshifil ardi maraha okey begitu juga uh, anil akhirah anil akhirah okey sepatutnya yang betulnya macam ni okey sebab dalam satu kalimah okey kemudian yang salahnya adalah dia menyambung okey al akhiratihum ha ah, begitu dah khalaqakum Uh, pisahkan. pisah kan jadi pelajar banyak menyambung Okey, begitu juga pada contoh kesalahan wala. Wala ejaannya macam ni. Okey, kemudian kalau wala, kalau macam ni maknanya lain. Okey, ini salah. Kita nak wala eh. Kemudian ila jadi illa dah bertukar pada uh, kesalahan. Ya lamun ya malun dah bertukar pada yang lain eh. Okey. Uh, dan terus Okey, jadi dah dalam tajwid pula eh. Baik Ustaz. Sebelum okay. tu Ustaz, saya nak tanya satu soalan Ustaz eh bila kita menulis jawapan tu perlu ke kita tulis baris sekali ustaz okey soalan hmm. yang baik kan untuk quran ni untuk baris tidak perlu meletakkan baris sekalipun contoh ayat ayat pun sama juga eh menteri sekalian untuk baris dikecualikan kemudian yang kedua iaitu ayat ya ayat kan ayat cuma madah kita meletakkan nokta ataupun kita buat uh, bulat saja mm -hmm. uh, tak perlu letakkan ayat mm -hmm. okay. dan yang kedua ustaz ya. pada saya tengok ayat yang ustaz letakkan pada soalan okay. tadi ustaz ada qulllahu taala okay. ha, adakah benda tu mesti ataupun kita gantikan dengan bismillah ataupun A'udzubillah ustaz ataupun terus je jawapan Okey, uh, untuk um, dalam jawapan uh, kita tak letak atas nama hormat kita letak lain. Eh. Ya. Uh, tapi untuk dalam penilaian pemeriksaan tidak uh, tidak perlu. Terus tidak kepada menjadi Alif. Menjadi kewajipan lah ya. Eh. Ah, tidak menjadi kewajipan. Mm -hmm. Kemudian terus kepada soalan saja. Baik, Ustaz. terima kasih. Okey. Mm -hmm. uh, kemudian uh, seterusnya, okey kita pergi kepada okey. Yang ini maksud tajwid nih. Eh. Mm -hmm. Tajwid uh, kisim atau bukis melba. Uh, Kismul kisnul ba' iaitu 40 markah. Hmm. 40 markah, okey. Uh, kita yang ni antara tekniklah sebelum kita nak uh, pergi kepada uh, tajwid ni, kita kena baca kemudian faham, faham sebab tadi uh, hmm. dai Aiman pun sebut tadi kan kita dah ya. belajar daripada satu. <laughs> Sampailah sekarang ni cuma bezanya kita nak hafal dalam bahasa Arab sahaja. Oh. Okey, cuma kita dapat dah tahu dah apa benda tajwid tu kan. Okey, jadi baca, hafal, faham, kemudian buat nota. Mm -hmm. Okey, dalam buku, kitab kita semua tu ada kan belakang tu, dalam bahagian tu ada ringkasan boleh menggunakan bantu untuk uh, untuk pembelajaran kita. Yeah. Okey, kemudian barulah menghafal. Baru Okey, hafal. Okey. Okey, inilah tajuk-tajuk yang kita akan uh, akan di akan ditaksir dalam peperiksaan nanti. Ada 15 tajuk. 15 tajuk. Okey, iaitu daripada tajuk yang pertama sehingga tajuk yang ke-15. Masih lagi uh, macam tahun lepas, uh, tiada perubahan. Uh, Okey, cuma perubahan sahaja dari segi uh, pemilihan soalan tidak ada mm -hmm. Okey, bilangan sudah tidak ada. Sebab apa? Sebelum ni tajwid ni ada tiga soalan. Kita boleh pilih dua. Kita boleh. Oh, yang ni macam tak lupa saja kita boleh pilih. Tetapi untuk tahun ni wajib. Ha, wajib iaitu la budak mestilah kita kena uh, kena menjawab soalan tersebut. Mm -hmm. Okey. Uh, jadi kita akan cuba tengok nanti uh, beberapa uh, contoh soalan ataupun sedikit um, okey sedikit uh, topi ataupun tajuk huraian dia okey mm -hmm. Ustaz letak pada uh, yang pertama mabadi. Uh, mabadi ilmu tajwid. Mabadi ilmu tajwid ni okey, yang ni soalan yang biasanya uh, tahun sebelum ni pada soalan uh, as-sualu rabi. Mm -hmm. as rabi'. as soalan yang keempat. Okey, jadi pelajar mesti menguasai uh, semua tajuk dah. Uh, orang panggil mabadi ni uh, mabadi asyara kan, mabadi ilmu tajwid yeah. daripada ta'rif, hukumnya, kemudian maudha', fadha'il dia wade faida istimdad ismuhu masail dan wayah dia tujuan oh, ni Mabadi ilmu tajwid uh, Mabadi ilmu tajwid sebelum ha. kita nak pergi seterusnya ustaz okay. sebab tadi ustaz sebutkan first kali baca baca lepas tu faham saya faham lepas tu nota Pernota. dan hafal. hafal saya suka dekat nota tu ustaz ya yeah, ya yeah. mungkin ustaz boleh kongsi sikit nota-nota kepada semua pelajar-pelajar ni ustaz murid-murid okay, kita tapi okay. kita berehat seketika boleh tak okey kan? insyaallah baik para penonton kita kembali selepas ini road to success S T A M Ishrin, Ishrin, kembali selepas ini didek TV KPM Antum ma'ana tarik ila najah STAM 2020 ishrin, ishrin. Alhamdulillah uh, Al-Yawm sana ta'alam Mawdu' hifzul Qur'an Wa tajwid Tapi sebelum Ustaz Teruskan Ustaz Saya nak minta sikit lah Yang mana suara sedap sikit Ustaz? Ustaz Ustaz boleh pilih tak? Suara sedap? Ha, boleh tadi kita dah test dah uh, ha, kita um, cuba Siapa tadi? Abu Mansulah Pakai... tadi? Abu Bakar, Assiddiq. Abu Bakar, Abu Bakar As Siddiq. Abu Bakar As Siddiq. Ha, baca sikit Abu Bakar surah Sajadah. Dia hafizul Quran ya. Masya-Allah. Kita nak dengar dalam tiga ayat boleh Ustaz? Boleh, boleh. Ha, silakan Abu Bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير ما أتاهم من نذير qadrika la'allahum yahtadun Sadaqallahul azim uh, Abu Bakar dah hafal uh, surah-surah pilihan tadi ke Abu Bakar ke dah hafal beberapa juzuk dah ni? Uh, Alhamdulillah uh, dah hafal 30 juz Masya Allah Ustaz Barakallahu ya, Ah, ya. uh, nanti ingat-ingat saya lah masuk syurga nanti <laughs> ya. Insya-Allah. Baik, uh, boleh kita teruskan lagi para pelajar anda semua bersedia? Are you ready? Murid-murid, are you ready? Ya. Alhamdulillah. <laughs> okay. insyaAllah. Baik, silakan Inshallah. Ustaz. InsyaAllah. Okey, bismillah. Okay, insya ready. Okey, kita terus. Eh? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita terus kepada Qismul Ba. Qismul Ba itu ilmu tajwid. Okey, terjemah tajwid macam saya sebut tadi, kita dah ada maklumat sebelum ini. Jadi, cuma dalam stamp ini, dalam bahasa Arab sahaja. Okey kita tengok pada ni sedikitlah uh, kata apa note bukan nota cuma gambaran uh, supaya uh, boleh jadikan nota juga takrif kita boleh ulang kaji dan lah, sebagainya. Okey babadi ilmu tajwid ada 10 uh, bila sebut mabadi ada 10. Mm -hmm. Okey uh, Ta'rif takrif berkaitan dengan ta'riflah... hukum madda fada fada kemudian kelebihan dia kemudian wadi mm sehingga -hmm. lagayatuhu. Okey biasanya soalan ini um, insya-Allah okey a uh, pelajar kena ambil perhatian. Okey, perhatian sebab ni adalah bad ataupun uh, contoh uh, tahun lepas uh, keluar ada juga berkenaan dengan mabadid ini. Okey, uh, jadi ambil perhatian nanti kita kena tengok bentuk-bentuk soalan eh insya-Allah. Kemudian yang kedua tajuk yang kedua lahan ataupun yeah. lahnu wa aqsamu. Lahnu wa aqsamu iaitu kesalahan bentuk kesalahan. Ya. Yeah. Okey. Pelajar kena kuasai takrif, takrif. Okey, dan kemudian Uh, setiap takrif itu jali dan juga khafi. Okey jali ni apa dia? Jali ni yang betul jelas. Hmm. Okey jelas kesalahan yang nyata. Kalau khafi ni tersembunyi. Oh. Okey uh, khafi jadi uh, pelajar perlu mengambil uh, perhatian beberapa uh, tajuk ataupun beberapa uh, perkara dalam bab kesalahan ini. Lahnu yang pertama setiap jali dengan khafi ini... yang pertama lah takrif. Okey kemudian yang kedua uh, sumya kenapa dinamakan Jaliyan hmm. kenapa dinamakan khafi? Ya. Yep. Kenapa? Okey, kemudian hukum. Hukum kesalahan jali ni apa dia? Kemudian khafi ni apa dia kata para ulama? Okey, kemudian bentuk kesalahan. Hmm. Contoh bentuk jali ni macam mana? Seperti tukarnya huruf. Hmm. Okey, contoh huruf dad kepada huruf dal. Hmm. Okey, dah tukar kan? Ah ha, maksudnya jelas. Okey, khafi ni macam mana? Contoh tertinggal sepatutnya mat itu mat jais dibaca dengan kalau kita syariat syatibi empat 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 apa ni harakat mm -hmm. dibacanya dua ataupun uh, gunnah ikhfa di apa ni uh, tidak dibaca dengan gunnah okey yeah. ni okey jadi pelajar kena kuasai empat perkara nilah dalam tajuk lahnu okey kemudian arkanul qiraah rukun-rukun bacaan kemudian maratibul qiraah sebab itu pelajar kena uh, mengambil perhatian uh, ada pelajar yang rugi dia dah menghafal tetapi dia tersilap dia tertukar arkan dan juga maratib. Oh. Maratib ini peringkat-peringkat bacaan. Okey, arkan ni rukun-rukun bacaan. Okey, rukun bacaan ada tiga. Okey, satu sanad, ma'ash wal istifadah dan ada lagi nanti kita akan tengok dalam dalam soalan-soalan nanti ya. Kemudian okey, kemudian ad-darurah muwafaqah li rasmi uthmani walau ihtimalan. Okey, kemudian daruratul okay, muwafaqah li wajihi min wujuhin nahwi. Baik. Okey, yang ni adalah arkan Mesti sebut rukun kena ada tiga nilah. Ah yeah. uh, biasanya dia akan keluar uh, sebutkan rukun Bayin arkanun qiraah. Baik mm as -hmm. Okey. Kemudian uh, tajuk yang keempat ataupun topik yang keempat maratib qiraah. Okey, maratib qiraah ni ha uh, iaitu martabat qiraat. Ah. Dia ada uh, kemudian ada tartil yang kita sebut tartil, kemudian tahqiq kemudian hadar dan juga tadwir. Uh -huh. Okey, di sini kena tengok pada bentuk soalan. Yeah. Kalau soalan itu berbentuk uzgur, hanya sebut, maka sebutlah tartil, tahqiq. Okey, sebutkan dua daripada daripada pada maratib qiraah. Ah, ha, sebut saja. Tapi kalau dah sebut bayin, okey ataupun dah sebut huraian, okey jadi pelajar kena sebutlah apa maksud tartil. Okey. Okay, apa maksud tartil tu? Okey, tartil yang kita sebut waratil Al-Quran, tartil. Apa maksud tartil di situ? Apa tahkid, ataupun hadar ataupun tadwir. Okey, jadi di sini okey. Kemudian kita kena ambil perhatian juga nanti kan dalam buku teks kita itu ada di bawah kan. Di antara empat-empat ini mana yang lebih afdal? Mana yang lebih baik bacaannya? Okey. Ha ni saya ulang kajilah. Yaitu okey, ustaz nak tanyalah pada Izati ada Izati Eh okay. Izati, boleh tak? Okey, cuba respon sikit dalam maratib qiraah ni. Okey, antara tartil, Tahkik, Hadar dan juga tadwir, mana lebih afdal bacaannya? 1. Ya, tar... tartil. Tartil. Tartil, alhamdulillah. Tartil, eh. tartil, ni tartil. bacanya macam mana, uh, Izati? Ah, uh, dia kena uh, lambat, tenang. Ah. Uh, lepas tu kena jaga hukum tajwid. Oh, ha. boleh boleh kongsi sikit tak macam mana? Ah. Ha. Ha, bacaan ke? Ah ha, bacaannya. Macam mana bacaan tartil ni? Ah ha, contohnya. Ah ha, Surah Luqman ke? Ha, um, ha, ah. Surah, surah apa? kahf okay. ha, Ah. Ha, ha. Surah Sajadah. Ah ha, Sajadah. A'udzu billahi minasy rajim بسم الله الرحمن الرحيم مم. الف لام تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين masya-Allah. Barakallahu azim. Itu cara bacaan tartil saya. Ha, ya, tartil yang terbaik sekali. Ya. Okey, okay. tartil ni yang sebab apa Terima terbaik? Kasi. Sebab uh, dia ada tiga ada unsur. Yang pertama bacaan itu lambat. Ya. Okey, kemudian yang kedua iaitu dia kena tadabur makna. Kena hatilah hmm. makna tu. Uh, kemudian yang ketiga muraatul ahkam dijaga hukum tajwid. Okey. Okey, sebab tu dia panggil afdal uh, afdal maratibul kira'ah. Okey ah uh, yang ni uh, kalau ditanya kita boleh jawablah dengan tartil. Kemudian bab isti'azah. Okey isti'azah ni pun uh, uh, antara tajuk yang kita ambil perhatian juga sebab isti'azah ni tajuk yang besar. Uh, apa maksud isti'azah? Isti'azah situ uh, di tajuk itu jugalah dia akan dibincang dengan basmalah sebagainya. Pelajar kena menguasai takrif apa maksud isti'azah. Okey apa sirah-sirahnya? kan ada a'udzubillahi minasyaitanirrajim mm -hmm. a'udzubillahi samil alim minasyaitanirrajim okey ni sirah-sirah dan jenis-jenis bentuk isti'adzah kemudian hukumnya hukum kita membaca isti'adzah okey boleh tak usah nak tanya eh mm -hmm. hukum isti'adzah kepada aiman hasim yeah. ya hasim ni uh, juhan khot eh masyaallah ni, Masya uh, ni khot ni pandai ni okey apakah hukum mm. isti'adah isti'adzah aiman Um, hukum istiazah uh, mustahabbah iaitu sunat. Okey. Okey tepat sekali alhamdulillah. Okey hmm. yang ni memang tak sabar-sabar ni kalau boleh esok praktis esok juga nak jawab ni. <laughs> okey hebat loh dia ni. Okey kemudian ahwalulha, keadaan dia. Okey ada keadaan ada empat kan. Okey yang ni mm um, okey ustaz nak tanya keadaan untuk ahwalul qiraah. Bila masa dibaca dengan dengan kuat? Aha. Uh -huh. Azah bila masa dibaca dengan mm Okey. Ah, siapa si... nak cuba? Ha, ah, siapa bacaan tu sendiri, Ustaz. Ya? Okey, boleh tak? Ainul Wafa, Ainul Wafa daripada Kedah. Oh, daripada ah. Kedah. Ha. Ah, Ainul ah, Wafa kan. boleh? Bila ya, Okey, bila dibaca dengan secara jelas, secara kuat. Si Azhar ulang kaji. Ya? Uh, fi maqam ta'lim. Okey, Taib. Wafi wa munasib, oh asy mahafal munasib munasabat. Hmm. Okey, terima kasih. Betul okay, ke tengok. jawapan tu ustaz? Ah betul, tepat sekali. Ah maknanya waktu belajar eh? Ah waktu belajar, aki okay, maqam ta'lim dibaca dengan kuat. Oh. Okey. Kemudian ketika mana dalam haflah, dalam apa ni, dalam keadaan majlis-majlis baca dengan kuat. Oh itu tak jadi masalah. Ah, Okey, ah, kalau baca kalau perlahan ni biasa kita baca bersendirian ah, ah. dan juga baca ketika dalam solat, Mas kan? Masya-Allah. Okey. Kemudian wajah. Okey, sini tajuknya besar sikit eh. Wajah eh. Aujahuha. Okey, terus kita kepada kata tugas. Okey, Ustaz terus kepada kata tugas eh. Okey, yang ini yang penting. Okey, arif, pelajar kena kuasai arif ma huwa ma hiya mal maqsud mal murad udhkur kam hal kaifa. Yang ini bentuk aras ini atau pengetahuan ataupun aras rendah. Okey, uh, yang mana kita kena tahu benda yang basic kita kena tahu contoh bab takrif okey dia letak pada arif ni kemudian pemahaman okey berbentuk uh, kata tugas bentuk uh, pemahaman iaitu istikhraj waddih bayyin mal farqu limadha kaifa dan juga uh, ada soalan bentuk kemahiran yang pelajar kena uh, rasanya mudah jugalah tapi bahas, uh, uh, mungkin pelajar kena ada kemahiran untuk menulis kena aplikasi dan sebagainya mathil hati dan juga an, ayin Baik, kita cuba tengok contoh eh. Contoh bab uh, contoh arif. Okey, kata tugasnya arif. Arif at-tajwid istilahan. Okey, dua markah. Okey, dua markah. Contoh kita tengok terus jawapan dia. Okey, tak ada emot tajwid. Okey, yang ni dia punya pembayang dia. Uh -huh. Okey, uh, pembayang uh, soalan, kita nak buat mukadimah soal tak atau ya. tidak? Okey, uh, kalau usai yang baik buat, kalau tak sempat, kalau tak buat pun tak dikira salah eh. Uh -huh. Okey. Kemudian okey letaklah pada pada buku jawapan kamu tilawatul quran ala hasabi ma anzalallahu ala nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, okey din satu poin eh. Okey satu poin boleh dapat dah markah. Kemudian bi ataa kulli harfin haqqahu min al makharij was sifah. Okey ila akhir. Okey yang ni berbentuk tarif. Okey tarif uh, dia berbentuk jamik dan juga manik. Ha -ha. Maksudnya dia ringkas dan juga padat. Tak boleh kita nak reka sendiri. Okey, jadi pelajar tak apa tidak kena hafal. Hafal dia macam mana hafal Quran tak boleh jatuh, begitu mm -hmm. juga ta'rif kena hafal sebijik-sebijik. Mm, tak boleh okay. buat sendiri lah Ustaz. Ya, ta'rif mm -hmm. ni ulama dah cipta, uh, dah buat tu mengikut dia ikut padat dan juga ya. ringkas dan padat ni. Eh. Kemudian uh, apakah tujuan? Okey, ghayah tujuan ilmu tajwid ni. Ha, uh, contoh jawapannya saunul lisan al lahni wat tahrif fi kitabillah taala dua markah terus okey jadi sound lisan menjaga uh, lidah daripada alahan kesalahan dan juga tahrif iaitu uh, kecacatan uh, penyelewenan dalam kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, uh, lima sum lahn jali lahnjali bihadzal ism. Okey, kenapa dinamakan lahan jali ni? Okey, sebab apa? Jangan tu kadang-kadang pelajar dah menghafal tetapi dia tertukar. Oh, jali dengan khafi. Ya, jali, okay. jali yang jelas, saya, ya? jelas tadi saya. Jelas tadi. Okey. Ha, dia tulis tak jatuh eh. Ha, memang dia tulis tu dah hafal. Mereka dah hafal tetapi dia silap. Ni nak jali bukannya kha khafi eh. Hmm. Ya? Okey, jadi pelajar kena ambil pedulilah dalam bab ni eh. Kena ambil penting. Okey, uh, contoh jawapannya sumyal lahnul la jali. Okey, ni dia punya mukadimah dia. Okey, li ishtiraqul ulama uh, wa ghairihim fi ma'rifatihi. Okey. Peace. Hmm. Okey, okay, terus apakah hukum lahnul jali? Apakah hukum dia? hukum kesalahan yang jelas ni. Okey. Contoh haram. Okey. Di sini bila sebut hukum tengok ada dua markah kan. Okey, dua markah. Okey, sini ada dua hukum bila sebut jali ni. Okey, yang pertama adalah haram. Haram. Okey. Sebab apa? In taammadu sekalau dia tu sengaja. Sengaja eh. Okey, sengaja. Kemudian yang kedua tidak haram. Okey. Sebab apa dia dalam keadaan lupa nasian ataupun jahil hmm. ataupun dalam keadaan dia tidak tahu. Okey, hmm. jadi dua-dua ini perlu ada dalam dalam jawapan kamu. Sebab dia ya. nak dua markah haram sebab apa? Ketika mana hmm. haram tak haram tak ada kesalahan ketika mana nasian. Hmm. Jadi haram dua -dua. kalau sengaja. Nah sengaja dia sengaja memang sengaja dia hmm. belajar ada ilmu tapi dia dia buat juga perkara tersebut. Hmm. Tapi kalau terlupa, kalau terlupa lah. dia termasuk dalam tidak haram ataupun hmm. dimaafkan. Hmm. Okey, ha, jadi nak sebutnya apa? Nanti pelajar akan menjawab sampai sini saja. Jangan sampai sini saja. Kemudian sebab ada lagi hukum iaitu tidak diharamkan. Okey, dimaafkan. Yalah sebab kalau tertukar perkataan ni tukar maksud juga ya, saya. Ya, betul. Ha, okay. Kena berhati-hati tu. Okey, terus kepada uh, soalan yang terus uzkur amakin wujud wujudul ghunnah fi mim asakinah ma'at Okey, sini pun ustaz bolkan ustaz merahkan sebab ni pun kebiasaannya pelajar tertukar dengan nun sakinah dan juga mim sakinah. Oh. Okey, nun kita tengok balik bila nun dia kita akan dia, dia pergi kepada ahkamun nun sakinah. Okey, kalau mim sakinah dia pergi ahkamun okay, mim sakinah. Okey. ustaz, okey kita terus kepada uh, okey uh, pelajar kena kena perhatikan mim sakin dan juga nun sakin. sakin". Okey. Okey, kalau nun sakin ini tempat yang dibaca runah pada mim sakinah. Okey, ada dua keadaan. Okey, iaitu ketika mana ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi kita jumpa dah sebelum ni. Yeah. Iaitu mim mati bertemu dengan ba. Okey, ini syahid kita. Okey, kamu datang kan sebab dia ada tamsil eh. Bila tamsil kena buat contoh. Ni contoh dia untuk menjawab soalan yang pertama. Okey, kalau dia sebut al-uzkur, ini adalah jawapan dia. Keadaan uh -huh. mana? Satu markah, kemudian datangkan contoh satu markah. Jadi, yang kedua, datangkan namanya, okey, satu markah dan juga contoh. Jadi, empat markah. Hmm. Okey, empat markah. Kalau pelajar jawab yang ini saja, dia dapat dua markah saja. Yeah. Lah. Okey. Uh, jadi, pelajar tolong ingat, eh, mim sakin dan juga non sakin. Bersama dengan tamsil. Kemudian bayin arkan kira'ah. Yang ini saya sebut tadi, jangan tertukar dengan maratib kira'ah. Eh. Arkan kira'ah, okay. dia ada tiga. Okay. Pelajar akan menjawab. Lah. Yang ini dia punya poin dia. Yang pertama, sihatul sanam asyuhratu wal istifadah. Fala an yaqra'a ala syaykhi mutqin an nutqi. Sampailah hadik mutasil bisanad bisan, bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua markah. Okey. Kemudian begitu jugaklah yang kedua daruratul muwafaqah li rasmi uthmani walau ihtimalan. Ha kemudian yang ketiga Daruratul muwafaqah li wajihi min wujuhin nahwi. Mhm. Mm okey, terus okey ustaznya. Yeah. Okey, yang ini isti'adzah. Okey, kenapa ada hijau, ada merah, ada uh, purple ni? Okey, hijau ni kerana pelajar keliru. Okey, ni uh, wajah bacaan isti'adzah di antara ...basmalah dan juga awal surah. Ya. Okey. Kalau lah pelajar Qatul jamik, tiada masalah... ...sebab pelajar akan baca macam biasa. Mm -hmm. ha, contoh, walam yakullahu kufuan ahad. Kita mm -hmm. pun wakaf. Okay. Kemudian kita baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim wakaf. Mm -hmm. Kemudian baca surahnya baru. Qul a'udhu bi rabbil falak. Kita wakaf. Maksudnya kita kita wakaf semuanya. Okey. Kalau dia minta wasal... Ha, ...wasul awal, bithani, wakatul thalif. Okey. Jadi kamu ingatkan yang hijau ni awal dia adalah isti'adah. Mm uh -hmm. -huh. Sani inilah basmalah. Kemudian salis ini iaitu awal surah adalah awal surah adalah salis. Uh, Okey, jadi kita nampak dah. Maksudnya bersambung di antara isti'adah bersetereng dengan basmalah. Ya. Kemudian kita berhenti, kemudian sambung kepada surah yang baru. Contoh ya. Ha, menjawab soalan ni. Okey, dua cara untuk kita nak menjawab soalan ni. Okey, sama ada kita menceritakan Ha, so anal qari yaqfu ala isti'adati thumma yaqfu al basmalah thumma yabda bil ayatil murad qira'atuha. Okey, yang ni dapat dua markah terus. Ataupun kita nak menjawab begini. Kita tulis a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Okey, kemudian kita waqaf. Kemudian bismillahirrahmanirrahim kita waqaf. Kemudian kita masuk pada surah yang baru. Qul huwallahu yeah. ahad. Sebab dia nak Qatul Jami' kan? Baik. Okey. Kemudian sama juga untuk menjawab soalan yang kedua, waslul awal. Okey. Jadi wasal kita cerita kita baca tak? Yaitu membaca, menyambung bacaan isti'adzah, a'udzubillahi minasyaitanir rajim dengan bismillah. So, kemudian kita berhenti, kemudian kita mula pada ayat yang berikutnya. Okey, ataupun kita nak menjawab mengikut ataupun dalam bentuk bacaan. Mhm. Kita buat uh -huh. a billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Benti, kebelum qul uh -huh. huwallahu ahad. Ah. Okey, maksudnya boleh pilih. Uh, boleh pilih nak menjawab berbentuk uh, penulisan ataupun hmm. berbentuk a uh, contoh ya. Eh? Baik ustaz, dalam 70 markah ni Ustaz. Okey. Ustaz rasa murid-murid kita boleh dapat berapa markah sebenarnya? Untuk mereka dapat mumtaz untuk 70 markah. Aha, sebab kita tadi uh, untuk hafalan tadi dah 30 markah. Okey, 30 markah. Kan? Dan, tujuh, uh, dan lagi 70 markah ni berapa dia nak kena skor? Uh, skor memang kita kena skor banyak lah. Sebab kena banyak kurang ha. 60. Macam tu Ustaz kan? Uh, ha. ya, betul. Ha. Ya, baik Ustaz. Ha. Uh, Qoblaan Sebelum kita nak berpisah okay. ni Ustaz. Mungkin ada tips-tips terakhir kita nak bekalkan kepada pelajar ni. Supaya mereka dapat mumtaz dalam subjek ni Ustaz. Okey, ustaz terus kepada mm -hmm. yang terakhir. Ya. Ah uh, lah yang untuk terakhir hindarkan kesalahan uh, pada pada soalan. Okey, yang ni. Ustaz nak satu sikit je. Yeah. Okey. Uh, foto-foto utama kegagalan yang yeah. yang ada pada tajwid ni yang kita dapat ni. Yang pertama tidak faham tentang kehendak soalan. Tak faham? Okey, kemudian yang kedua tidak memenuhi tugasan soalan. Hmm. Uh, dia minta kepada tugasan soalan. Uh, dia minta bayin tapi kita sebut uzkur saja tak memenuhi. Dan juga keliru bab dan juga tajuk. Uh, tadi nun sakin ataupun mim sakin. Dia keliru dengan tajuk eh. Okey, kemudian yang keempat iaitu gagal mengaplikasi hukum tajwid. Uh, dia gagal mengaplikasi hukum tajwid. Okey, kemudian yang terakhir iaitu gagal memahami istilah hukum tajwid. Uh, maksudnya dia gagal memahami istilah hukum tajwid contoh nanti tak sempat ni eh, kalau uh, ada dalam di hujung tu ada tafin tarki. Oh, ya. Ro tebal, ro nipis. Hmm. Dia tertukar dengan istilah tadi kan. Uh, jadi maksudnya yang dia, kalau boleh kita dapat hindarkan daripada apa, apa ni uh, tadi insya-Allah kita ada boleh dapat skor lah hmm. untuk uh, S101 palang 21 untuk subjek Al-Quran wal Hifz insya-Allah. Rasanya semua ni mumtaz dah ya. Insya-Allah Ustaz Amin. Tanggit Amin ya rabbal alamin. Betul memtas. tak? Uh, Izati, uh, Sofia, Aiman. Okey, terima kasih semua uh, atas uh, join kelas kita pada hari ini dan kita ucapkan uh, jutaan terima kasih kepada Ustaz Khairul Ashraf daripada SABK Mahad Atarbiah Al-Islamiah. Taiping, Perak. Hmm, InsyaAllah ada rezeki. Kita jumpa lagi Ustaz. InsyaAllah. Semoga kita doakan murid-murid di luar sana pun boleh skor muntas dalam subjek uh, Hifzul Quran wa Tajwid pada tahun ini. Uh, jadi saya nak ucap terima kasih kepada semua pelajar dan kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz boleh tak? Kita letak tangan di dada dan kita cakap terima kasih Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Okay, terima kasih semua, dan kita akan jumpa lagi uh, untuk slot yang berikutnya. Kita undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarik ilan Najah, STAM. Ishrin, Ishrin, bye bye. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya masih tak binti Yahya, ibu kepada Nuri Syirah binti Abdul Rashid, Raja Stam, Madrasah Ijlisiyah Bukit Candan, Kuala Kansar Perak. Dengan ucapan selamat berhenti perperiksaan kepada semua pelajar Stam 2020. Semoga Allah beri kemudahan, ketenangan, kesihatan, ingatan yang terbaik buat antum. Mudah-mudahan Allah beri sentiasa beri kita yang terbaik buat antum semua. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zakwan bin Muhammad Nawawi Ayah kepada Alia Wafa binti Muhammad Zakwan Yang akan menghadapi peperiksaan STAM Sejid Tinggi Agama Malaysia Yang akan berlangsung pada 29 hingga 3 ini Mendoakan agar berjaya dengan cemerlang dan peperiksaan ini Dan akhir kata skor Mumtaz